Salam sejahtera kepada semua cikgu. Saya Cikgu Umar Dewi Krishnan dari SJKT Gelang Patah Johor Bahru. Program B Unit ni adalah salah satu program bawah inspire.my ya cikgu-cikgu. Program ni mengenal pasti beberapa orang guru yang berpotensi tinggi dalam bidang teknologi. Okey, cikgu. Sekarang ni kita teruskan kepada speaker hari ini iaitu Puan Lina Lechumanan dari SJKT Gelang Patah Johor Bahru. Okey, cikgu. Hari ini cikgu Lina akan berkongsi idea tentang Bitmoji Classroom. Okey cikgu, yang ni interactive classroom. Bagaimana kita boleh guna Bitmoji dalam classroom kita ya. Cikgu Lina dia mempunyai pengalaman mengajar selama 15 tahun. Sebelum kita mula, cikgu-cikgu diminta untuk subscribe channel inspire.my ya. Tanpa melengahkan masa, jom kita join sesi bersama Cikgu Lina. Salam sejahtera Cikgu Lina. Hai Cikgu Ma, terima kasih atas pengenalan tersebut. Okey, hai cikgu-cikgu yang lihat daripada YouTube dengan cikgu-cikgu yang lihat daripada Facebook semua. Hai, apa khabar? Selamat pagi. Okey, saya Cikgu Lina Lechumanan dari SJKT Gelang Patah. Okey, saya ingin berkongsi apa yang saya belajar, apa yang saya nak kata crazy lah dengan Bitmoji ni. Okey, saya rasa ni macam Bitmoji ni sangat sangat-sangat popular dalam musim PKP ni ya. So, saya akan ajar bagaimana kita nak selitkan Bitmoji ini dalam classroom kita supaya murid-murid kita rasa tak boring lah cikgu apa yang kita ajar tu. Mereka akan rasa seronok cikgu. Dalam satu slide saja cikgu, cikgu boleh ajar banyak perkara. So saya akan ajar cikgu-cikgu bagaimana untuk membuat classroom. Okay, kelas maya. Ya cikgu, kita panggil sebagai kelas maya. Ya cikgu. Okay, saya akan bagi beberapa contoh. Okey, kalau kamu lihat di sini cikgu, ini adalah classroom yang saya buat. Okey, classroom yang saya buat. Okey, kalau cikgu lihat di sini ada whiteboard. Okey, lepas tu saya letak satu nama saya. Lepas tu kalau cikgu lihat di sini ya. Okey, ada tiga banner. Okey, banner ni mempunyai link. Okey, kalau cikgu tekan di sini boleh nampak jari di situ. Betul tak cikgu? So ini terdapat link di situ. Kalau cikgu klik je, dia akan terus pergi ke link tersebut dan cikgu akan dapat lihat. So dalam slide ni cikgu ada banyak perkara yang kita boleh belajar. Dalam satu slide je, belajar boleh explore banyak perkara cikgu. So saya ini kita akan buat sama-sama ya cikgu. Cikgu-cikgu yang nak buat tutorial nak buat hands on, bolehlah ambil laptop. Okay, cikgu boleh lihat daripada handphone dan gunakan laptop untuk buat apa yang saya ajar sekarang cikgu. Ataupun cikgu ambil nota, lepas tu cikgu boleh buat lepas sesi sesi ini cikgu. Okey, boleh cikgu? Cikgu semua sudah sedia? Saya harap cikgu-cikgu semua sedia. Ada juga budak yang dekat sini ya cikgu. So, murid-murid juga boleh explore ya. Okey, so kamu boleh explore. So, saya akan pergi satu persatu cikgu apa yang kita akan belajar hari ini ya. Okey, boleh cikgu? Saya start ya. Okey, saya akan bagi beberapa contoh dulu. Bagaimana rupa bentuk kelas kita? Bagaimana kita nak buat kelas kita? Kalau cikgu nak buat macam betul-betul macam kelas cikgu pun boleh. Okey, ada beberapa teknik je cikgu. Teknik-teknik tu kalau kita buat selalu, dia akan macam kita akan buat selalu, dia akan senang lah cikgu. So, saya akan ajar cara yang mudah untuk kita buat interactive classroom. Okey, so as easy as 1, 2, 3. Memang easy cikgu. Okey, jom. Jom kita masuk slide. Saya akan bagi contoh dulu ya cikgu. Cikgu lihat dulu cikgu. Tengok dulu apa hasil-hasil yang dibuat oleh cikgu-cikgu di luar negara. Okey? Okey. Okey, ini adalah link slide seterusnya.
yang saya buat. Okay, so kalau cikgu lihat di sini, cikgu dapat lihat A, B, C, D. Di atas tu cikgu saya letakkan alphabet. Okay, kemudian sudut parking lot yang famous sekarang tu cikgu, sudut parking lot ada. Kemudian saya letakkan satu link di mana apa yang saya mengajar dekat budak-budak tu. Okay, mengenai penjodoh bilangan. Okay, kalau cikgu tekan di sini, kamu boleh lihat jari tu kan cikgu, itu bermaksud link dia cikgu. Cikgu kalau lihat sini, dia terus akan pergi ke slide tersebut. Okay, so budak-budak akan nampak slide dari situ. So ini adalah kita akan buat hari ini cikgu. So cikgu-cikgu bersedia ya? Okay? Okay. Saya akan ajar bagaimana untuk kita buat link. Okay? Okay, slide seterusnya. Yang ni adalah cikgu worksheet. So kalau budak lepas lihat YouTube ni, murid akan lihat buat worksheet. Okay? Mereka akan tekan link ni, dia akan terus pergi ke worksheet cikgu. So mereka tak perlu pergi mana-mana. Hanya pada satu slide saja budak boleh belajar banyak perkara cikgu. So kita akan belajar. Jom. Memang seronok sangat cikgu bila saya first time saya buat dan saya macam sudah ketagih, crazy. So macam sudah addicted dengan ni. So memang saya buat banyak sangat. Saya share dengan murid, dalam satu slide je saya boleh ajar macam-macam. Okay? Jom cikgu. Okay. Ini adalah papan kenyataan. So dalam papan kenyataan ini saya sudah nyatakan semua perkara yang kita akan buat. So semua ni link cikgu. Kalau cikgu lihat ni link. Budak boleh tekan ni je, mereka boleh pergi ke link tersebut dan buat apa yang disuruh. Okay. So saya bagi contoh dulu cikgu. Ini satu lagi kelas. So kalau kamu lihat di sini, Monday, okay, 11 Mei adalah kelas Zoom saya. So murid akan pergi tekan ini frame cikgu-cikgu lain yang buat ya, bukan saya yang buat. Okay, frame kelas cikgu dia letak. So budak-budak akan feel macam duduk dalam kelas. Okay, budak-budak boleh rasa mereka berada di kelas. Okay cikgu. Okay, so seterusnya kita akan pergi ke slide seterusnya. Saya bagi contoh dulu so cikgu dapat gambaran bagaimana cikgu nak buat kelas cikgu sendiri. Okay? Jom cikgu. Okay, so ini satu lagi kelas Mr. Nosita Digital Library. So kalau cikgu tekan setiap link ini mempunyai link untuk cerita tersebut. Okay cikgu? Boleh cikgu? So budak-budak tekan je ikon tu, dia akan terus link kepada buku tersebut. So budak-budak boleh belajar daripada apa yang mereka baca. Okay, apa mereka nak baca tu. Okay, ini kelas maths. So cikgu maths boleh buat banyak benda dekat sini. Dia letak chart, okay, letak apa 101 hingga 100 nombor. Okay, lepas tu dia letak clock, okay, play me. Kalau cikgu tekan play me, dia akan terus link kepada tempat yang okay, permainan tersebut. So budak boleh main permainan tersebut. Okay cikgu? Okay, ni slide seterusnya kita akan tengok juga slide-slide ni. Okay, beberapa contoh je cikgu. Okay, Zoom timetable. So link for slide today, create a story book here, watch now here. So tekan je, boleh pergi kepada link tu. Okay, ni satu lagi kelas. Okay, kelas foto. So cikgu nak belum letak kelas foto. Ni kita panggil sebagai virtual classroom lah cikgu. Virtual classroom. Okay, so yang ini di tepi beach pula. Macam mana nak buat? Cantiknya cikgu. Apa yang mereka hasilkan memang cantik. So boleh tarik minat budak-budak untuk belajar. Ya cikgu? Okay. Okay, ini kelas maths juga. Okay. Saya akan bagi contoh je dulu cikgu. Lihat dulu. Lihat beberapa contoh yang saya bagi dulu. So imagine dulu apa yang cikgu nak create hari ini. Bagaimana cikgu nak buat rupa bentuk apa untuk kelas cikgu. Okay. Kita sama-sama buat hari ini. Okay. Ni buku di apa, di ruang tamu. Okay. Di luar sana ada pemandangan yang cantik. Okay. Satu lagi cikgu boleh letakkan kucing kesayangan animal. Okay.
haiwan peliharaan cikgu. Okey, ambil ambil gambar peliharaan cikgu, letak dekat situ. Boleh. Okey, ada caranya cikgu. Senang cikgu. Memang dia senang cikgu. Okey. Okey, cikgu kalau lihat di sini. So, mereka ambil buat macam ni. So, setiap link ni dia gabungkan. Okey, library. Cikgu-cikgu yang beragama Islam tu bolehlah buat apa yang pakai tudung tu. Ada cikgu. Cikgu boleh buat sebagai macam cikgu pakai tudung. Ya, nanti saya akan tunjukkan cara. Okey, dekat mana cikgu boleh pilih gambar ini. Okey, seterusnya. Macam buat yoga. Okey, macam buat yoga. So, belakang tu semua cikgu boleh lihat. Semua terdapat link ke. Ini semua link cikgu. So, kalau cikgu tekan je, dia akan pergi ke link tersebut. Okey. Beberapa contoh cikgu. Okey, ni alphabet, classroom. So, motivation quotes semua cikgu ada. Okey. Have a great summer. Okey. Ni kelas maths juga. Okey, room ke berapa. Okey. Ni kelas apa cikgu? Gym. Okay, gym, yoga, virtual, health classroom. Okay, ni pun satu contoh. Okay, yoga classroom cikgu, class yoga. Ni cikgu tengok, menarik kan? Macam duduk dekat Starbucks, tapi Starbucks pula. Okay, cikgu boleh lihat semua buku-buku dekat sana, tapi dia punya ikon tu buku lah cikgu. Bukan Starbucks ya. So macam suasana duduk dekat mana? Starbucks. Macam ni juga cikgu boleh create. Okay. Seronok kan cikgu tengok sini. Semua memang cantik-cantik. Okay. So cikgu kalau lihat di sini, kalau cikgu tekan di sini, dia akan pergi terus kepada YouTube link. So budak-budak boleh tekan satu slide ni. Mereka boleh lihat YouTube link. Lepas tu buat aktiviti dekat sini habis cikgu. So cikgu dengan ini budak boleh belajar. Cikgu share je apa yang cikgu buat dekat cikgu, murid dalam bentuk dalam WhatsApp group ke Telegram ke. So murid boleh tekan tu je, mereka boleh buat latihan dengan menggunakan satu slide saja. Kita tak perlu buat banyak-banyak slide cikgu. Okey? Faham ya cikgu? Menarik cikgu. Ini welcome to the jungle. So macam pergi ke jungle kan cikgu, cantik ya. Ni paling suka sangat. So semua Mickey, kalau kita buat macam ni cikgu, budak-budak memang akan explore cikgu. Mereka akan explore, mereka akan check apa yang kita buat. Memang mereka akan seronok cikgu. Okay, sekarang saya ingat yang terakhir. Ini semua contoh ya cikgu. So kalau cikgu nak buat macam ini pun boleh, ataupun cikgu nak ikut kreativiti sendiri pun boleh, sebab cikgu ni banyak kreatif dan memang lebih arif kan. So saya ingat cikgu ada yang nak ada imagine apa yang you orang nak buat. So sebelum buat ini cikgu, apa yang cikgu perlu ada, sebab topik hari ni kita pun Bitmoji. So Bitmoji tu kita kena install dulu cikgu. Saya akan ajar satu persatu bagaimana kita boleh install Bitmoji dekat laptop dengan kita punya handphone. Okay, so benda yang pertama tu kita akan lihat cikgu. Can't wait. Lepas cikgu lihat semua benda tu, memang tak boleh nak tunggu kan nak buat. Excited nak buat benda yang saya tunjuk tadi kan cikgu. Okay, ini adalah first step. Okay, first step tu, kita kena install Bitmoji dekat telefon bimbit. Okay, kalau cikgu guna apa, ambil daripada Play Store. Cikgu tekan aja Bitmoji dekat Play Store cikgu. Cikgu dapat lihat Bitmoji. So, cikgu install dulu daripada telefon bimbit cikgu yang cikgu gunakan. Okay. Okay, sudah cikgu. Okay, kita buat sama-sama ya cikgu, kita stop. Okay, this app is compatible with your device. Okay, device yang kita gunakan phone ya. Okay, so kemudian cikgu akan dapat bentuk-bentuk sebegini, Bitmoji, your personal emoji.
So dia akan minta kamu ambil gambar avatar cikgu, apa macam mana cikgu nak create muka cikgu. So bagaimana apa rupa bentuk cikgu, nak buat hairstyle macam mana, nak pakai baju apa, nak baju seluar apa, nak baju pakai kasut apa, semua cikgu boleh pilih. Okay, dengan tone warna kita cikgu, kita punya warna tone kulit kita kan cikgu, kita boleh choose dulu apa daripada telefon bimbing. Okay, so saya akan ajar cikgu how to find the interesting background. Okay, cikgu Lee Tiong, saya akan buat, kita akan buat sekarang cikgu. Saya akan ajar macam mana nak buat kelas kita sendiri. So itu yang kita akan belajar hari ini cikgu. No worries, okay, no worries. Okay. Ya, yeah, saya buat dekat komputer. Okay, cikgu boleh buat dekat komputer. Okay, cikgu saya akan ajar macam mana kita nak create classroom tu. Tunggu dulu cikgu, kita yang first thing tu Bitmoji. So, Bitmoji kita buat dekat komputer dengan phone dulu. Okay, lepas tu second step. Okay, Bitmoji keyboard. Okay, dia akan datang terus kepada phone cikgu. Cikgu boleh explore. Okay, lepas cikgu buat yang ini, Bitmoji sticker ada, Bitmoji merge dia ada cikgu. So lepas cikgu buat yang ini, okay, yang ini cikgu, Chrome Web Store. Cikgu kena ambil daripada Chrome Web Store untuk install ke dalam laptop kita. So saya akan tunjuk sekarang cikgu, okay, dekat mana kita nak cari. Okay, yang ini, cikgu tekan new tab, okay. Saya ingat cikgu boleh ikut saya ya. So supaya kita buat boleh buat sama-sama. Okay. Okay. Kita akan cari web store. Okay, web store extension cikgu. Tekan yang itu. Okay, yang first tu Chrome web store extension Google Chrome. Okay, cikgu tekan yang itu. So saya harap cikgu-cikgu semua buat dekat laptop cikgu sendiri ya. So senang, cikgu tak payah nak cari lain tempat, cikgu tak payah lepas kelas ni, cikgu tak payah nak buat, sekarang pun cikgu boleh buat. Okay, lepas datang web ni cikgu, cikgu tekan Bitmoji. Bitmoji cikgu. Okay, boleh cikgu? So kalau cikgu tekan Bitmoji, dia akan keluar Bitmoji Reddit. Okay, sebab dia ready dekat sini cikgu, sebab saya sudah install cikgu. Okay, saya sudah install Bitmoji tu. Dekat cikgu, dia akan ada icon Add to Chrome. Macam ni cikgu, Add to Chrome. Saya akan tunjuk dalam slide macam bagaimana keadaan rupa bentuk dia. Add to Chrome. Boleh cikgu? Cikgu, apa yang kita akan buat seterusnya? Okay. It can re-change your data on a number or website. Okay, cikgu tekan je the add extension. Okay, tekan add extension cikgu. Okay, saya harap cikgu-cikgu boleh follow ya. Boleh follow apa yang saya tunjuk dekat sini ya cikgu. Okay, seterusnya. Okay, add extension. Kemudian, second tu, login email address. Tadi kalau cikgu login dekat telefon bimbit cikgu, Gmail yang cikgu login dekat sana dengan Gmail yang cikgu login dekat sini mesti kena sama ya cikgu. Login with Snapchat. Kalau ada yang gunakan sudah install Snapchat, ada password untuk Snapchat boleh gunakan. Tapi yang ini apa yang saya ajar hari ini cikgu untuk beginner. Beginner ya, kita masih dalam proses belajar. So dia ada banyak step cikgu. Okay, untuk intermediate, untuk advanced dia ada banyak. So kita beginner ya. Kita belajar dulu pendahuluan dulu macam mana nak add emoji dekat laptop kita, macam mana kita nak add emoji dekat telefon bimbit kita, bagaimana kita nak create gunakan emoji yang kita ada dulu. Okay, dia ada banyak step dengan menggunakan Bitmoji juga. Bitmoji ini cikgu boleh create kelas yang sangat-sangat menarik. So first step hari ini kita akan belajar untuk beginner. Boleh cikgu? Jom. Okay, so lepas cikgu login email address, okay, Bitmoji, you are logged in. Okay, cikgu sudah login dekat sini. Okay, so icon tu cikgu boleh lihat dekat sini ya cikgu, Bitmoji. Dia punya icon sudah ada dekat Chrome di atas sini. Boleh lihat cikgu, Bitmoji.
Okay. Ini adalah Chrome extension yang kita add tadi. Kalau cikgu tekan ini, okay, dia akan keluar apa yang kita buat dekat telefon bimbit kita. Adakah kita tukar baju kita, adakah kita buat macam mana, macam mana rupa bentuk cikgu tu, dia akan keluar dekat sini cikgu. Faham ya cikgu? Boleh ikut setakat ini? Okay, boleh ikut cikgu? Okay. Boleh cikgu? Setakat ini boleh ya? Saya akan pergi seterusnya. Okay, end of this section cikgu. Okay, saya akan bagi semua kelas-kelas yang saya tunjukkan tadi, virtual classroom yang saya tunjuk tadi, saya akan share dekat cikgu slide ini. So cikgu-cikgu bolehlah tukar emoji yang ada dekat situ dengan emoji cikgu sendiri, ataupun cikgu nak create pun boleh. So hari ni saya akan ajar macam mana kita nak create classroom kita, sebab asas tu penting cikgu. Kalau kita sudah tahu asas tu, kita boleh buat sendiri ataupun kita boleh kongsi daripada orang lain. Kalau kita tak tahu asas, tak seronok lah cikgu kita belajar tu. Betul tak? So kita belajar asas tu dulu. Okay, so kalau cikgu lihat di sini semua, saya ada beberapa clip art yang saya save dekat sini, ambil daripada internet, dan background dia cikgu. Lepas section habis class section ni, saya akan share slide yang apa yang saya buat dekat sini. Cikgu boleh ambil. Okay, boleh cikgu? So hari ni kita akan buat slide yang baru. Jom cikgu, memang tak boleh tunggu kan kita nak buat ni. Okay, so jom cikgu. Bitmoji ni free cikgu, ada yang tanya Bitmoji ni free. Ya memang Bitmoji ni free. Okay, ada cikgu, ada gambar guna tudung. Ada, ada dekat sana cikgu. Bila pilih apa, letak rambut kan cikgu, dekat situ bawah-bawah tu ada cikgu. Memang ada, cikgu boleh pilih. Sebab dekat atas tu saya ada tunjukkan macam pakai tudung. Okay, ada cikgu, saya sudah explore, memang ada. Okay, kalau tak ada tu, lepas section ni saya akan tunjukkan. Okay, boleh kita chat dekat Inspire Group ya cikgu, kita boleh chat. Okay, lepas tu saya akan tunjukkan benda-benda ni sebenarnya saya bagi free cikgu, cikgu boleh ambil, cikgu boleh guna. So, no problem. So, sekarang ni kita akan buat sendiri classroom kita. Boleh cikgu? Boleh kita mula? Okay, jom cikgu. So, pergi insert dulu. Sorry, okay. Slide ya, slide. Kita nak buat new slide cikgu. So new slide. Okay, slide kosong cikgu. Slide yang kosong. So macam mana kita nak create classroom kita? So ikut kreativiti kita. Yang ni cikgu semua berpandukan kepada kreativiti kita cikgu. Saya ni bagi tips saja. Lepas ni cikgu memang hebat-hebat dekat sana semua, memang boleh create sendiri kelas yang cantik. Saya tahu cikgu memang cikgu semua ada bakat kan. Okay, jom kita belajar. So macam mana kita nak letak? So yang first thing tu, Bitmoji tu cikgu saya ingat sudah settle ya. Dekat sini Bitmoji dia akan ada ikon Bitmoji tu cikgu sudah settle. Bermakna sudah settle ya. Okay, lepas tu kita akan buat background. First thing kita kena buat background. Okay. Okay. Ni cikgu yang tadi saya nyatakan, cikgu ada cikgu yang tanya. Okay, kenapa cikgu Bitmoji yang saya pakai tu boleh bergerak? Okay, cikgu Bitmoji yang cikgu guna tu memang pegun cikgu, sebab dia tu advance. Saya cakap kan cikgu yang ini kita buat beginner dulu. Kita tak nak pergi yang bab tu dulu ya cikgu. Kita buat beginner ni dulu. Okay cikgu, sebab satu jam je. Saya ingat tak sempat cikgu kita kalau kita nak belajar semua tu. Okay, so dekat sini kita choose background. Okay, so choose image. Okay, choose image, dia akan tanya option dekat mana kita nak buat. Kita upload daripada kamera, daripada URL, daripada foto, ataupun Google Drive, ataupun Google Image Search. Okay, dia ada 6 option cikgu. 6 option ni. Okay, saya akan ajar untuk beginner ya. So kita buat sendiri.
kalau cikgu nak buat daripada sumber lain, ambil gambar lepas tu save dalam Google Drive, lepas tu baru kita nak buat, boleh. Tapi saya tak tunjukkan benda itu cikgu. Kalau saya tunjukkan benda tu, kita tak rajin nak cari. So kita buat basic dulu, macam mana kita nak buat create kita. Okay, so kita kena tahu apakah magic word, magic word yang kita kena pakai untuk search gambar tersebut. Okay cikgu, boleh kita start? Okay, so kita pergi kepada image search. Okay, so ini ambil daripada internet ya cikgu. Okay, so magic wordnya cikgu, kalau kita nak choose background itu floor. Okay, floor and wall. Okay, ini magic word untuk cari background, floor and wall cikgu. Okay, tekan. Dia akan tunjukkan gambar ya cikgu. Dia akan tunjukkan gambar wall dengan lantai dia cikgu. Boleh cikgu? Boleh kita masuk? Jom. Okay. Okay, saya tekan yang ketiga ni ya cikgu. Insert. Okay, kalau cikgu lihat di sini, saya sudah bagi background ya cikgu. Saya tak choose daripada gambar ya. Kalau insert di sini, dia ada image nak upload gambar juga cikgu. Kalau kita choose daripada sini, gambar ni boleh move cikgu. Kalau saya ambil daripada background, choose background tu, gambar ni tak boleh move. Dia memang static macam tu. So dia takkan move. Faham ya cikgu? Ambil daripada background dengan insert picture. Kalau cikgu ambil insert picture tu, dia boleh lari cikgu. Dia boleh keluar. So background tu memang tetap dekat situ. Dia takkan lari. So, okay. Kita akan buat slide satu demi satu. Okay. Kalau dekat sini saya rasa macam tak sukar gambar pink tu. Kalau saya nak tukar gambar. Saya nak tukar background wall dia cikgu. Boleh. So saya kena ambil shapes. Okay, shapes dia. Saya highlight sampai shape dia. Dia sudah jadi warna putih. So sekarang saya boleh pilih. So custom ke gradient ke gradient. Dia macam bentuk macam ni cikgu. So saya nak pilih warna purple. So dia akan tukar warna cikgu. Okay, boleh cikgu? Okay, yang ni boleh move on. So dia boleh move. Tapi kalau background yang kita tetapkan tu cikgu nak memang guna macam tu, boleh cikgu. So kalau cikgu nak tukar warna macam tak sesuai ke, cikgu nak tukar, boleh. Boleh cikgu. Cikgu boleh tukarkan warna tersebut. Lepas tu kita adjust dekat sini. Boleh cikgu setakat ni? Cikgu boleh ikut saya? Okay. Cikgu sekarang saya sudah ada background classroom saya. So sekarang apa yang saya nak letakkan? Okay, saya nak letakkan meja. Macam mana saya nak letakkan meja? Okay cikgu, jom kita lihat apa. Macam mana nak kita editkan gambar. Okay, sekali lagi cikgu, dia ada banyak option. Okay, tadi saya sudah nyatakan, saya bagi contoh-contoh dekat bawah slide tu memang sudah ada cikgu, tapi saya tak ambil daripada situ. Saya kita explore dulu. Okay, search the web. Sebab kita kena tahu kata kunci yang kita gunakan. Okay? Okay, transparent. Ya. Yeah. Transparent ni kata kunci yang penting untuk kita buat classroom kita ya cikgu. Apa-apa yang kita nak cari tu kita kena letakkan transparent. Sebab kita letakkan transparent tu, dia dia transparent lah cikgu, dia jelas. Okay? Transparent dia akan apa? Keluar dari untuk slide kita. Okay, belakang tu tak ada apa benda. Okay, macam black background, white background tu kan dia takkan keluar. So itu penting cikgu. So transparent, kita kita letak dah floor mat, dulu. Okay, so saya ambil tekan ni. Cikgu boleh drag terus ke sini ataupun cikgu boleh tekan insert. Saya selalunya saya track terus lah cikgu. So dia akan tunjuk creating image. So cikgu boleh lihat di sini dia besar sangat kan cikgu. Saya kecilkan. So saya drag, saya nak letak dekat sini ke, mana-mana saya suka saya letakkan. Okay. Okay cikgu, saya kecilkan lagi floor mat. Okay, so sudah ada floor mat first. Okay, and then saya nak cari transparent table. So transparent tu jangan lupa nak letak ya cikgu, table, transparent table.
Okey, meja. Saya nak letak meja sebab kita nak buat classroom kan cikgu, mesti kena ada meja kan cikgu. So saya cari meja. Dekat sini cikgu dia optionnya sangat-sangat kurang. So saya advise cikgu kalau cikgu nak create classroom kita, kita cari daripada sumber lain, kita save dalam drive kita, lepas tu kita gunakan. Ya cikgu? So yang ini untuk beginner ya. So saya ajar dulu macam mana kita nak create class satu per satu. Okay, meja cikgu. Sebab sebelum kita pergi yang high level tu, kita asas tu kita kena tahu lah cikgu. So baru kita boleh tahu perkara-perkara yang asas. Okay, okay, so meja sudah ada. So saya rasa meja ni macam warna dia tak cantik, warna dia macam malap kan cikgu. So saya tekan option format. Okay, dekat sini ada recolor. Okay, so dekat sini kita boleh tukar warna dia. So dia boleh tukar jadi dark brown. So saya tak nak juga. Saya gunakan warna kuning. Okay, tak cantik juga. Okay, saya gunakan warna hitam. Tak cantik juga. Saya gunakan yang tadi lah cikgu, yang warna brown tu. Okay, so ikut kreativiti kita cikgu, macam mana kita nak buat. Okay, so sudah ada. Sudah ada meja. Okay, meja sudah ada. Kita sudah buat meja. Okay, size dia. Saya nak kecilkan dia size. Okay. Okay, meja sudah ada. Okay, lepas tu saya nak letakkan ABCD dekat kelas saya. Sebab saya ajar tahun 1 ke tahun 2 ke, saya nak letak ABCD. So, ini semua ikut kreativiti. Okay cikgu, ikut kreativiti cikgu. Apa, macam mana kita nak buat. So ada cikgu-cikgu akan ambil masa yang lama untuk buat create kelas ni. Ada cikgu yang ambil masa yang sikit sebab ikut kreativiti. Okay, transparent A, B, C, D. Okay, yang ni semua saya akan, asal lagi ada cikgu, saya akan bagi cikgu contoh-contoh. Okay, saya ambil yang ini, saya tekan insert. Okay, saya kecilkan. Okay, macam mana saya nak buat dia dalam straight line? Macam mana cikgu? So saya kena klik copy. Okay, paste. Kenapa saya buat empat? Sebab saya kena crop dia jadikan satu line, satu line. Sebab saya nak letak di atas ini. Okay, so sudah jadi satu. Drag. Letak dekat sini. Nombor dua. Okay, nak crop. Okay, cikgu kena crop. Dia akan potong yang lain. Okay, bawa. Letak dekat atas. Okay, kemudian yang ketiga, barisan yang ketiga, crop. Okay, so dia sometimes macam tu lah cikgu. Yang kena tekan yang hitam tu ya cikgu. Okay, baru dia akan crop. Okay, crop. Okay. Lepas tu yang keempat, yang terakhir. Cikgu kalau double click dia akan keluar crop. Kita tak payah nak tekan crop dekat situ cikgu. So cikgu kena faham betul-betul konsep tu ya. Okay. Saya drag benda tu pula. Okay. Okay. So sudah ada dekat sini. Okay, apa benda yang kita boleh letakkan? Kita nak letak motivation quotes. Okay, satu lagi cara saya nak tunjukkan. Okay. Kalau dekat sini saya nak letak image kan cikgu? Search web image. Okay, saya nak tekan motivational. Okay, motivational for what? Okay, dekat sini. Okay.
sleep less and dream more. Okay, saya nak drag dekat sini. Drag terus. Nak buat charter dekat kelas sebab kita akan ada banyak charter, cikgu. So, kita letak di sini. Chat dekat classroom kita. So, macam mana kita nak create. So, saya nak letak border. Letak border. Warna hitam. Okay, so sudah letak border macam frame kan, cikgu? Okay. Okay, boleh cikgu? Setakat ni, saya ingat cikgu-cikgu semua faham ya? Okay, yang first thing, ya, papan putih cikgu. Interesting, okay cikgu, thank you, thank you. Saya akan lihat juga live chat juga. Kalau ada soalan-soalan tu, lepas habis section kita create tu, cikgu, kita bolehlah buat Q&A section ya, cikgu. Okay. Benda yang paling penting, whiteboard. Okay, whiteboard. Whiteboard ke, blackboard ke? Okay. Blackboard. Okay, blackboard. Okay, macam mana kita nak cari buat transparent. Tengok cikgu, saya sudah lupa. Transparent. Transparent. Blackboard. Cikgu sudah dapat. Tadi saya tekan keyword tu transparent cikgu, dia tak keluarkan cikgu. Ni cikgu. Kalau cikgu tekan je, dia akan keluar banyak bentuk. So, kita letak classroom kita. Okay. So, kita crop dulu. Sebab dia besar sangat cikgu. So, kita crop bagi kecil dulu. Okay. Okay. Kita tekan luar dulu. Okay, kalau cikgu teknik, ini pun teknik cikgu. Kalau cikgu tekan macam ni, kecilkan yang sebegini, dia akan ambil masa kan cikgu. So, kita terus klik dekat dari hujung ni cikgu, dia akan terus. Bentuk dia, dia takkan lari cikgu. So, kita gunakan dekat sini. Titik yang hujung sekali. Sama ada sini, sini ataupun sini. Okay. So, kita letak whiteboard. Tada! Sekarang, classroom yang simple sudah wujud. Saya tak nak ni Okay. Okay. Tadi ada line kan cikgu, saya kena transparent dia dulu. Boleh cikgu setakat ni? So sudah ada kelas whiteboard ada, meja ada. Okay, kalau nak letak kerusi, boleh. Ni apa benda? Okay, so saya nak letak transparent chair. Transparent chair. Saya sengaja tak cari chair itu sebab saya akan tunjukkan kenapa saya tak cari chair itu dulu. Okay, sekarang ni chair sudah ada. Saya ambil warna oranye, ya cikgu. So, saya tekan warna oranye. Saya tekan insert. Dia akan keluar begini. Okay. Sekarang ni, kerusi tu di atas meja pula. Dia macam tak sesuai kan cikgu? Macam mana kita nak bawa dia pergi belakang? Ada cara cikgu. Right click. Tekan order. Send to backward. Okay. Order. Send to back. Send to backward. Bukan back. Order. Send to backward. Aye. Okay. Ataupun saya bawa ni depan. Send to in front. So dia akan pergi belakang. So kerusi akan datang depan. So saya kena kecilkan kerusi tu. Okay. Meja tu saya kena crop dulu sebab dia besar sangat. So saya crop dulu.
Okay. So dia akan ada beberapa type error cikgu, kita kena alami benda-benda itu semua cikgu, baru kita akan jadi pro. Okay, kita tak bolehlah jadi pro terus, kita kena buat beberapa kali, buat salah, kita explore, baru kita dapat gambaran yang betul-betul. So, senang. Okay, so saya kecilkan kursi itu. Okay, so sekarang kursi itu di belakang meja. So, sudah ada kursi, sudah ada ni. Okay, saya nak letak lagi apa? Kata-kata motivasi. Tadi kalau saya lihat di sana tak dapat kan cikgu. Cikgu boleh explore, cikgu boleh tekan dekat luar sini. Okay, cikgu dah ambil daripada Google search, dia akan tunjuk lagi banyak. Motivational. Okay. Okay, ambil daripada image. Okay, saya akan tunjuk cara bagaimana kita boleh cari. Okay, don't limit your challenge your limits. Okay, little progress each day. Okay, kita ambil ni untuk sesuai untuk budak-budak. So, saya drag terus. Okay, cikgu tengok lihat betul-betul ya. Saya drag terus pergi ke slide saya cikgu. Saya terus bawa dekat slide saya. Dia akan terus masuk cikgu. Easy kan? Memang easy as 1, 2, 3 cikgu. So, cikgu boleh letakkan di sini dekat mana cikgu nak letak, boleh letak. Dan saya nak letak border. Okay. Okay. Okay, sekarang saya nak letak border, recolor, warna. Kenapa benda ni datang? Okay. Letak border, warna merah. Dia akan bagi warna merah. So, okay. Kalau dekat sekolah, kelas room kita, dia ada banyak perkara kan cikgu. Dia ada apa? Sudut bacaan, apa parking lot, okay, star of the day. So ada banyak perkara. So kita boleh selitkan benda-benda itu dekat classroom kita. Okay, faham ya cikgu? Faham ya? Setakat ni faham. So lepas ini saya nak masukkan link kepada benda yang saya nak ajar hari ini cikgu. So saya nak ajar pencodoh bilangan. Contohnya saya nak ajar pencodoh bilangan untuk budak-budak. So saya add text box dekat sini. So dia warna hitam, so saya kena tukar warna menjadi putih supaya nampak macam whiteboard. Okay. Pencodoh bilangan. Okay cikgu, pencodoh bilangan saya letakkan tajuk di sini. Okay, so saya tak nak ajar dekat sini cikgu. Saya nak murid-murid lihat YouTube video yang saya buat sebelum ini. So macam mana saya nak dapatkan link tersebut? Okay, so saya ambil gambar. Okay. Okay. Ni gambarnya cikgu. Saya ambil dulu gambar daripada saya buat tadi. Okay. Kita create classroom kita kan cikgu tadi. Mana classroom yang kita create tadi? Okay, dekat sini. Okay, so saya letakkan gambar tu, paste. Link tu dia sudah ada. So macam mana saya nak ajar link, masukkan link dia cikgu. Okay, so gambar tu saya letak dulu. So ini apa yang saya ajar kepada murid-murid. Saya nak murid-murid lihat pada benda yang saya ajar tu kan cikgu. So saya kena klik gambar tersebut. Kemudian kalau cikgu lihat di sini, dia ada nyatakan insert link. Betul tak cikgu? So insert link, dia akan minta dekat mana. Dekat mana cikgu nak link ni, kita search dulu
Okay, kita pergi search button. Okay, kita pergi kepada YouTube. So, saya ambil apa-apa yang saya ajar. Okay, saya ambil daripada. Okay. Contohnya, okay, saya ambil daripada apa yang memang dia ada dekat sini. Okay. Okay, playlist siri ketiga. Okay, kita kena explore dulu cikgu. So, saya ajar satu per satu sebab saya nak cikgu betul-betul mahir. First step ni. Kalau first step tu kita tak mahir, cikgu memang susah. So, kalau lihat di sini, dia ada dekat sini. So, link tu saya ambil. Macam mana saya nak ambil link, saya tunjukkan. Share ni ada kan cikgu? Tekan share. Dia akan tunjuk link dekat situ. Saya copy. Copy link tersebut. Okay, saya masuk balik kepada slide yang saya buat. Okay, saya terus paste dekat sini. So, lepas tu tekan apply. Okay, cikgu boleh lihat dia akan keluar sebegini. Okay, HTTP, YouTube, okay. Macam ni cikgu. So, kalau tekan luar, cikgu tekan dekat sini, dia akan tunjuk link tu cikgu. Kalau saya tekan present, baru cikgu boleh nampak tangan jari tu. Baru cikgu akan nampak link tersebut. Okay, macam mana kita nak masukkan link tu. Saya sudah tunjukkan. First step, kita kena pergi kepada pin dia. Okay, sekarang second, kita nak buat untuk ABCD. Okay, tekan yang ni cikgu, ABCD. Ini, okay, gambar ni. Kemudian, tekan pin, insert pin. Saya nak murid belajar tentang ABCD, link ABCD. So, saya tekan je, pergi kepada website ABCD song. Okay, bahasa Melayu eh. Malay ABCD. Okay, so dia akan ada bahasa Melayu ABCD, lagu ABCD kan cikgu. Ambil link, tekan share. Okay, tekan copy. Okay. Okay, tekan copy. Pergi kepada slide yang kita buat. Paste cikgu. So, tekan apply dekat sini. So, dia akan keluar. Kalau budak Li tekan di sini, dia akan keluar. So, kalau cikgu nak murid-murid lihat dekat sini, dekat mana-mana pun mereka kalau tekan, dia boleh nampak. Kita copy je. Okay. Kita buat link untuk setiap itu cikgu. So, kalau budak tekan mana-mana, dia orang boleh nampak video tersebut. Setakat ni faham cikgu? Boleh ikut saya? Faham ah? Okay, okay, tadi saya tak tekan apply ya. So sorry ya, saya tak tekan apply pula. Paste, apply. Insert, paste, apply. Dekat sini, insert, paste, apply. So, saya nak pergi Bitmoji cikgu. Okay, sekarang kalau budak lihat slide begini, budak tak tahu dekat mana kita letak slide itu. So, kita nak bagi hint dulu, hint. Apa, satu message kepada budak-budak supaya budak-budak dapat tekan benda tersebut. Okay, so kalau cikgu nak letak worksheet pun boleh. Gambar worksheet dekat sini, lepas tu minta letak link. So murid-murid terus tekan link je, mereka akan pergi kepada latihan link tersebut. Okay, saya akan tunjukkan contoh. Okay, kita nak insert image. Okay, search image. Letter. Apa yang saya tekan ni, letter apa? Nak tekan apa?
worksheet. Worksheet. Okay. Kita boleh cari worksheet macam mana kita nak buat ataupun kalau tak dapat. Okay, saya letak sini. Okay. Contoh ya, contoh gambar contoh ya cikgu. Cikgu boleh explore sendiri, letak je contoh. So kita nak masukkan link dekat sini sama juga cikgu. Okay. Kita nak tekan gambar ni, tekan link. So worksheet kita kena cari dulu, lepas tu baru kita apply dekat sini. Boleh cikgu? Okay. So ini satu cara. Okay, lepas ni saya nak budak-budak tahu, lepas tengok slide ini je, murid kena fahami macam mana, apa yang kita kena buat. So apa yang kita kena beritahu murid-murid. Bagaimana sekarang Bitmoji akan ambil alih peranan dia. Okay, sekarang Bitmoji, tekan Bitmoji ni. Okay, tekan Bitmoji. Macam mana cikgu? Kalau cikgu nak cari standing, okay, kita cikgu kena tekan foto ataupun post. Foto, dia akan bagi contoh beberapa contoh macam berdiri cikgu. Okay, ataupun post. Kalau cikgu tekan lain, dia akan bagi lain, post. Okay. Tak ada pula. Post ni cikgu, post. Okay. So macam mana cikgu nak buat? Dia akan tunjuklah beberapa contoh. Okay. Macam mana cikgu nak buat? Ikut kreativiti cikgu, ikut situasi yang kita buat. So untuk cikgu saya nak letak benda ni. So drag terus. Letak. Dia sudah turun bawah. Yes. Okay. Sudah ada. So saya close ni dulu. So saya tarik meja ni sikit belakang. Okay. Tarik meja ni belakang sikit. So ini asas cikgu sebab kita ada masa satu jam saja. So saya tak boleh nak hias kelas dengan cantik-cantik cikgu. Cikgu kalau ambil masa yang lama, cikgu boleh create kelas yang paling cantik. So ikut creativity. Memang semua ikut creativity. Saya nak cakap dekat murid-murid. Okay, so saya tekan text, add text, bubble. Okay, so saya boleh tukar ataupun macam ni cikgu. Okay, saya nak add hi murid-murid. Kita akan belajar mengenai penjodoh bilangan. Sila klik gambar ini. Okay, so murid akan dapat tahu budak-budak kena klik gambar tersebut. So saya kecilkan. Okay. Okay, yang ni pun saya boleh tukar warna. So dia sudah jadi warna warna purple. Okay. Okay cikgu. So saya murid-murid akan baca yang ni. So mereka akan tahu, mereka akan tekan link ni. Okay, sama juga cikgu kena cakap. Okay, dekat ni
dekat sini, klik. Saya bagi hint dekat murid-murid. Kalau first time kita buat, mereka akan tak tahu cikgu masuk dekat mana mereka nak klik. Okay? So kalau second time, third time mereka sudah biasa dengan apa yang kita buat, mereka akan terus check dekat mana cikgu letak, dekat mana cikgu letak. So budak-budak ni memang dia dia nak explore, dia nak explore kan cikgu. So budak-budak sekarang ni mereka memang nak explore. So bila mereka explore, mereka akan dapat tahu apa yang mereka akan belajar hari ini. So yang ini first step. Okay? Saya kecilkan. Okay. Letak ikon jari ke? Okay, nak search web. The finger. So saya tadi tekan apa transparent finger right cikgu, so dia akan keluar sebegini. So untuk ni cikgu, dia memang ada cara untuk kita nak buangkan buangkan dia punya background. So yang tu cikgu boleh buang background dengan gunakan website remove background. So dia akan remove background cikgu. Ataupun satu lagi website, dekat sini saya ada share photo scissor. Okay, cikgu boleh gunakan photo scissor untuk remove dia punya background jari tersebut. So dia automatically dia akan pergi. So jari tu je yang akan ada dekat situ. So kita boleh letak. Kalau gambar atas-atas yang saya tunjukkan contoh-contoh semua, saya tak letakkan klik, saya tak letakkan apa-apa. Sebab mereka sudah used to. So mereka tahu. Tekan aja dekat sini, oh ada sesuatu benda akan keluar. Tekan je dekat sini, sesuatu benda akan keluar cikgu. So setakat ni sudah faham cikgu, semua boleh faham. Okay, so kita sudah datang ke, memang cikgu dia kita boleh buat dalam PowerPoint boleh buat cikgu, tak ada masalah boleh buat. Okay, Bitmoji boleh digunakan dalam semua aplikasi, just copy and paste and drag. Ya cikgu, cikgu copy and paste saja cikgu boleh gunakan dekat mana-mana. Okay, dekat phone boleh, dekat mana-mana, PowerPoint memang boleh cikgu. Okay, setakat ni kita sudah create kita punya kelas. Okay, bagaimana kita nak share dekat Buddha supaya Buddha boleh lihat? Cikgu, ni teknik yang terakhir sekali saya akan ajar. Okay, lepas memang cikgu sudah puas dengan apa yang cikgu hasilkan. Cikgu tak ada apa-apa benda nak add. Okay, yang ini contoh saja cikgu sebab contoh saya memang simple sangat. Kalau saya bagi contoh tadi semua memang dia cantik-cantik kan cikgu, dia akan ambil masa cikgu. Kalau kita nak betul-betul nak create macam kelas kita sendiri, kita boleh ambil semua gambar-gambar dekat kelas kita, kita create macam kelas kita. So, itu pun memang boleh. So, saya add ini je cikgu. Okay, lepas tu bagaimana kita nak share? Okay, so kita share. Okay, dekat sini cikgu boleh lihat. Share dekat atas paling kanan cikgu. Atas tu ada ikon warna macam kuning kan cikgu, share. So tekan share. Okay, so kita tak nak budak-budak usik kita punya slide. Okay, kita tak nak budak-budak usik kita punya slide. So kita apa yang kita akan buat? Okay, dekat sini semua sebab ada yang belum guna lagi apa MOE punya ID, so kita tekan on anyone with the link. Okay, anyone with the link, kita tekan yang ini. Okay, save. Okay, copy link, ini cikgu copy link. Okay, so kita nak letak dekat YouTube apa Telegram ke WhatsApp ke, boleh cikgu. Okay, new infinito, okay. Kita test cikgu. Okay. Only view. So budak-budak akan nampak apa yang kita buat dengan only view. So selalunya saya akan buat satu slide saja cikgu. Dalam satu slide tu,
saya akan share, so budak akan dapat satu slide saja. So boleh budak-budak boleh tekan yang itu, terus akan pergi ke link itu. So mudah. Dekat sini dia akan keluar semua slide, sebab dekat apa yang saya buat ni memang ada banyak slide. Okey, lepas sharing section saya cikgu. Okey, lepas saya punya sharing section, saya akan share slide yang saya buat ini kepada cikgu-cikgu. Okey, apa yang cikgu akan nampak adalah make a copy. Dia akan tanya make a copy. Lepas cikgu apa dapatkan link tersebut, cikgu pastikan ni dalam bentuk view. Jangan cikgu tekan comment or edit like that, dan cikgu only can view. So can view means hanya budak-budak boleh nampak aje. So dia ada teknik cikgu yang tu advanced level. So kita hantar yang ni cikgu, ataupun cikgu tak nak, cikgu boleh terus tekan file. Okay, publish to web. Okay, so publish. Dia akan tanya, are you want to publish this section? Okay, tekan okay. Dia akan ambil copy link, copy, terus share. Okay, yang itu pun salah satu cara untuk share. Okay, saya akan tunjuk yang itu juga. Okay, so kita boleh share dekat budak. Okay, paste, enter. Dia akan keluar macam ni cikgu. Dia akan terus keluar slide. Okay, terus dia akan keluar slide sebegini. So dia ada banyak slide kan cikgu, so dia akan ambil masa sikit. Okay, so dia ada banyak slide, dia akan ambil masa sikit. So dia akan terus keluar. Okay, ini pun salah satu cara. So dekat sini dia sedang loading. Okay, sekejap lagi kita boleh, cikgu boleh lihat. Okay, cara kedua. Okay, kita masuk balik slide. Okay, kita masuk balik slide yang kita buat tadi. Okay, so dua cara kita nak hantar kepada murid. Sama ada cikgu boleh hantar dalam Telegram ataupun WhatsApp ataupun Google Classroom. Boleh cikgu. Tadi saya bagi link kan cikgu. Link tu cikgu terus copy dekat Classroom. Murid-murid boleh nampak dalam Classroom. Okay, so tiga cara saya sudah tunjukkan cikgu. Okey, dan seterusnya, apa yang kita akan buat? Okey, saya akan tunjuk. Last kali, lepas cikgu share semua benda ni semua dekat ni. Okey. Dekat sini cikgu, saya ada bagi beberapa contoh. Okey, contoh Classroom. Okey, cikgu boleh edit, ikut cita rasa cikgu, ikut kreativiti cikgu, cikgu boleh buat. Tadi saya telah letak window semua cikgu, cikgu boleh letakkan window. Okey, lepas tu scene, dia punya scenery, cikgu boleh pilih bagaimana. Okey, ini semua contoh cikgu. Okey, satu lagi saya akan share slide ini. Dia akan minta cikgu make a copy. Lepas cikgu make a copy, benda tu apa yang kita hasilkan hari ni, dia akan terus masuk ke drive cikgu. Cikgu copy tu ambil buat sebagai slide cikgu sendiri. Cikgu boleh guna. Boleh cikgu? So cikgu make a copy dulu. Boleh? Saya lagi lepas habis section ni saya akan tunjukkan cara untuk buat copy. So ini adalah cara yang paling mudah untuk kita hasilkan Classroom Maya. Okay? Virtual Classroom. Okay cikgu, saya harap apa yang saya ajar hari ni cikgu dapat manfaat daripada apa yang kita belajar hari ini. Cikgu boleh explore sendiri Bitmoji yang ada dekat situ. Okay, cikgu boleh buat Classroom ikut kreativiti cikgu dan hasilkan. Cikgu boleh share dalam group unik, be unik, so supaya cikgu-cikgu lain juga dapat gambaran bagaimana cikgu buat. Okay cikgu, saya harap apa yang cikgu hasilkan dan benda yang cikgu hasilkan kepada murid itu memang budak-budak akan berasa puas hati. Okay? Okay cikgu? Okay? So saya harap cikgu-cikgu semua faham apa yang kita belajar hari ini. Okay? So ada soalan boleh tanya sekarang cikgu.
Okay, Google Slide template cikgu. Ya, saya akan share. Okay, saya akan share apa yang saya buat hari ini. Okay. Ya, budak-budak kalau sudah belajar ni, boleh buat. Cikgu, kalau ada soalan, boleh tanya dekat live chat. Saya akan cuba jawab setakat apa yang saya faham. Okay. Ada apa-apa, cikgu? Cikgu, apa yang saya ajar hari ini adalah beginner. Okay, untuk orang yang baru buat. Dia ada banyak step, cikgu. Kalau tadi cikgu lihat slide saya, kartun Bitmoji tu dia lari. Lari sini, lari sana. Ada kan cikgu? So itu adalah salah satu cara yang kedua. Okay. Cara kedua kita hasilkan slide kita. So yang dengan slide ni cikgu boleh buat macam-macam. Cikgu boleh buat flipbook. Cikgu boleh buat game dengan menggunakan satu slide ni saja. So yang itu dalam proses saya sedang buat untuk murid saya. So kalau ada masa, kalau ada interaksi lain, saya boleh share macam mana kita nak buat flipbook dengan menggunakan Bitmoji ataupun buat apa quiz ke, macam kita buat soalan. Okay, kita nak buat virtual, lawatan virtual. Okay, lawatan ke tempat-tempat lain, macam mana kita nak buat, macam mana kita nak link itu, saya akan ajar cikgu. Okay, no worries. Okay, cikgu ada soalan boleh tanya. Okay, kalau saya sudah install Bitmoji di handphone, saya masih boleh guna tidak? Ya cikgu, yang first step tu kita kena masukkan Bitmoji dekat phones cikgu. Lepas tu baru kita masukkan dalam laptop. Okay, so baju-baju yang kita pakaikan tu dari Bitmoji, Bitmoji yang kita ubah suai di handphone. Baru dia akan keluar dekat sini. Handphone dengan laptop tu synchronize cikgu. Ya, yeah, dia synchronize. Okay, soalan seterusnya. Ya, yeah, kita boleh buat PDPC yang menarik cikgu. Memang kelas saya sudah macam addicted dengan Bitmoji ni. Memang apa yang saya buat tu mesti kena ada Bitmoji. Bitmoji yang akan cakap, Bitmoji yang akan buat. Satu lagi benda saya nak share cikgu dekat Bitmoji ni. Okay, kalau saya tekan okay, contohnya saya tekan apa? Terbaik. Terbaik. Dia akan keluar cikgu. Terbaik dekat sini. So cikgu drag saja. Okay, contohnya dekat sini. Saya bagi contoh lah cikgu. Tengok macam saya duduk di atas skorpion tu. Terbaik. So dia akan keluar cikgu apa yang kita type. So memang seronok cikgu. Kalau kita sudah explore tu memang crazy lah cikgu. Sekarang ni dekat luar negara ni memang banyak orang cikgu gunakan yang ni. Memang sudah famous. Okay. Bitmoji boleh design pada handphone. Komputer hanya pilih pattern Bitmoji. Dekat komputer cikgu pilih Bitmoji. Ya cikgu, yang ini kena buat dekat komputer. Okay, so tak ada soalan ya? Ya cikgu, dia ada banyak level cikgu. So saya buat untuk yang first step lah cikgu, baby step. Kita merangka je, ada banyak lagi. Apa yang kita belajar hari ni, merangka, cara untuk merangka buat Bitmoji. Cara kita merangka untuk buat classroom, virtual classroom. Okay. Ya, yeah, kita memang perlukan masa yang lebih untuk kita explore terus dalam laptop. Okay, first step cikgu Bitmoji itu, kita kena add dalam telefon bimbit dulu. Dalam, kita ambil daripada Play Store Bitmoji itu, masukkan dalam phone kita dulu, baru kita install Chrome tu, Chrome extension tu dekat laptop kita. Baru kita boleh hasilkan. Okay. Cikgu inspire.my ada satu lagi sesi. No worries.
Okey cikgu, setakat ni saya harap tak ada soalan ya. Saya harap apa yang saya ajar tu memang memberi manfaat kepada cikgu-cikgu semua. Dan kalau ada salah perkataan ataupun salah apa yang saya nyatakan tak betul, okey sorry ya cikgu. So, saya ajar apa yang saya faham, apa yang saya buat dekat murid-murid saya. So itu saja cikgu. So thank you so much for the beautiful morning and the beautiful section. Okay, so saya harap cikgu-cikgu mendapat manfaat daripada apa yang saya ajar hari ini ya cikgu. Okay, so saya akan nanti saya akan share slide yang saya buat. Cikgu hanya copy dekat drive cikgu. Okay, cikgu buka dulu apa laptop, cikgu baru copy. So dia slide itu akan terus masuk dalam drive cikgu. So cikgu boleh explore apa yang saya ajar hari ini. Thank you so much cikgu. Okay. Terima kasih Cikgu Lina. Okay, saya rasa yang ini merupakan satu sesi yang sangat menarik. Saya baca komen-komen cikgu pun semua cikgu suka. Saya pastilah lepas ni akan ada satu lagi sesi tentang Bitmoji ni. Okay, terima kasih sekali lagi ya Cikgu Lina. Ya, sama-sama Cikgu Uma. Cikgu-cikgu kalau ada lagi soalan boleh ajukan kepada Cikgu Lina. Okey, sebelum tu dah diberi satu link untuk cikgu-cikgu isi je untuk dapatkan kehadiran. Okey cikgu, pendaftaran webinar ni. Cikgu-cikgu tolong isi. Dan satu lagi pesanan, semasa cikgu-cikgu isi, sila pastikan nama cikgu-cikgu betul, nama sekolah dan nombor kad pengenalan. Betul ya? Cikgu-cikgu jangan buat silap ya masa masukkan nama, nama sekolah dan nombor IC. Okey ya cikgu? Esok ya cikgu, esok pukul 8:30 malam kita ada lagi satu sesi tentang Vizia ya. Dr. Nur Dayana akan bersama-sama dengan kita untuk berkongsi idea tentang Vizia. Cikgu-cikgu diminta join sesi tersebut ya. Akhirnya, terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Lina dan Inspire.my. Jumpa lagi. Terima kasih. Bye-bye.